Betul, betul. Isu seterusnya yang saya ingin bangkit adalah isu pembentangan perumahan atas air di Kukup Laut dan Kampung Air Masin. Isu ini pernah saya kemukakan dalam Dewan Yang Mulia di sesi Parlimen yang lepas. Susulan dari masalah ketiadaan sistem pembentangan di perkampungan atas air Kampung Kukup Laut dan Kampung Kukup Air Masin, saya telah dimaklumkan bahawa peruntukan bagi projek ini telah dikemukakan untuk pertimbangan unit perancangan ekonomi CPM di bawah Running Plan ketiga 2018 dalam rancangan Malaysia ke-11. Sehubungan dengan itu, saya mohon Kementerian Tenaga, Teknologi Hijau dan Air agar peruntukan projek ini dapat dipercepatkan dengan segera kerana sudah makan masa yang panjang. Selain itu, jika keputusan sudah dimuktamadkan, tetapkanlah satu tempoh yang jelas dan maklumkan kepada kami memandangkan saban hari bilangan pelancong semakin bertambah ramai dan dijangkakan 28 juta pelancong akan melawat ke Malaysia pada tahun 2018 seperti mana dinyatakan dalam Belanjawan 2018. Selain itu, kerajaan juga telah mengisytiharkan tahun melawat Malaysia 2020. Ahli Yang Berhormat Tanjung Pia telah membangkitkan isu pembentangan perumahan atas air di Kampung Kukup Laut dan Kampung Air Masin yang meminta supaya peruntukan bagi projek ini dipercepatkan memandangkan saban hari bilangan pelancong semakin bertambah di kawasan ini. Tuan Pakluman Yang Berhormat, permohonan peruntukan bagi pelaksanaan penambahbaikan sistem pembentangan di Kampung Kukup Laut dan Air Masin sememangnya telah dipohon dalam Rolling Plan ketiga tahun 2018. Namun keputusan tidak dapat diperolehi di bawah bajet 2018. Namun menyadari kepentingan untuk menyediakan sistem pembentangan yang baik di kawasan ini juga merupakan tumpuan pelancong. Kementerian juga menimbangkan untuk menggunakan sumber pembiayaan alternatif bagi projek ini.